Seterusnya, kita ke Bumi Kenyalang dengan fokus hari ini. Pelbagai projek infrastruktur khasnya pembinaan jambatan yang sedang giat dilaksanakan di Sarawak bakal mengubah lanskap pembangunan negeri itu. Langsung bersama Buma Win di Kuching. Silakan, Buma. Baik, terima kasih, Sahi. Terdapat banyak projek infrastruktur melibatkan pembinaan jambatan kini sedang giat dilaksanakan di seluruh Sarawak yang akan meningkatkan lagi akses perhubungan dan pengangkutan di negeri ini. Pembinaan Jambatan Marudi di Miri dan Jambatan Bintulu Jepak di Bintulu, dua projek yang bakal siap tidak lama lagi untuk memenuhi impian penduduk di kedua-dua kawasan berkenaan. Bagi Jambatan Marudi, pelaksanaannya kini mendahului jadual dan dijangka siap menjelang penghujung tahun ini. Timbalan Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan, Dato' Aidil Riu pada Rabu lepas memberitahu, projek itu yang bernilai RM116.5 juta setakat ini menunjukkan perkembangan memberangsangkan, iaitu 10% mendahului jadual. Ini satu projek yang ditunggu-tunggulah untuk menghubungkan Miri dengan Marudi, dan sudah tentu pada masa yang akan datang akan ada jajaran baru, jalan baru daripada Marudi ke Miri yang berdekatan dengan Eastwood. Pastinya penduduk Marudi antara yang tidak sabar untuk melihat projek itu menjadi realiti. Tu kelak bila jambatan sudah siap, ekonomi kita di daerah tu akan meningkat. Mungkin jalan kelak dendang di padah yang berhormat Datuk tadi akan pergi ke Mulu. Mungkin Marudi jadi stop over. Lepas orang berhenti makan minum apa. When the bridge is complete, of course, they can get the benefit of the Marudi people. Because the outsider, they through the bridge, they easily go Marudi and back, go back at night time. So Marudi, especially the restaurant for them is good lah. Satu lagi projek jambatan yang dijadual siap tahun ini adalah Jambatan Bintulu Jepak di Bintulu. Jambatan yang menelan belanja RM466 juta itu dilihat akan memacu pembangunan ekonomi dan menjadi pemangkin sektor industri di Bintulu. Berdasarkan jadual, jambatan yang merentasi Kuala Kemenang itu dijangka siap Oktober ini. Keupayaan mengekalkan kualiti pembinaan antara faktor yang dipertimbangkan bagi pemilihan dan pelantikan sesebuah syarikat dalam pelaksanaan projek rakyat. Timbalan Menteri Kesihatan Awam, Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Datuk Dr. Penguang Manggil berkata syarikat yang terlibat dalam industri pembinaan tidak boleh sambil lewa melaksanakan projek-projek kerajaan yang mementingkan kualiti dalam pembinaan. Oleh itu, penting bagi syarikat tempatan, terutamanya syarikat Bumi Putra, mempamerkan kemampuan mereka dalam mengurus serta melaksana sesuatu projek. Beliau berkata demikian pada majlis makan malam bersempena ulang tahun ke-18 sebuah syarikat pembinaan tempatan di Kuching. Lembaga Sumber Asli dan Alam Sekitar NRIB Sarawak akan terus komited melaksanakan program-program berkaitan dengan alam sekitar secara berkala. Controller NRIB Sarawak, Jack Liam berkata, ia bukan sekadar langkah proaktif memberikan kesedaran kepada masyarakat tentang bahaya pencemaran alam sekitar dan kesannya kepada kesihatan manusia. Sebaliknya, sebagai seruan kepada semua pihak untuk bersama-sama menjaga kelestarian alam. Sejak 2001, NRIB telah menganjurkan program sedemikian yang bertujuan untuk memberi pendedahan kepada ketua-ketua masyarakat, jawatan kuasa kemajuan dan keselamatan kampung, komuniti rumah panjang dan orang awam tentang pentingnya pemuliharaan dan penjagaan alam sekitar. Beliau menyatakan demikian pada program kesedaran alam sekitar bersama komuniti di Kapit yang dirasmikan oleh Adun Pelagus, Wilson Nyabung Ijang. Sementara itu, Wilson dalam ucapan perasmiannya menyeru agar ketua masyarakat dan masyarakat setempat di sekitar Sungai Sud supaya memainkan peranan memantau dan menghentikan aktiviti pembuangan sampah yang boleh merosakkan sungai dan alam sekitar. Beliau juga menyeru penduduk setempat untuk memberi maklumat kepada pihak NRIB dan pihak berkuasa terbabit sekiranya terdapat sebarang salah laku yang menyebabkan pencemaran alam sekitar.
Baik, Dion Dice Lewis atau dikenali Little Bonian Birdie mencipta sejarah tersendiri dan telah membawa nama Sarawak di pentas dunia apabila merangkul dua pingat emas pada Kejohanan Seni Persembahan Dunia ke-27 WCOPA 2024 di Long Beach, California, Amerika Syarikat. Pingat emas diperolehi menerusi tarian etnik dan photoshoot model bagi kategori junior. Dion yang berusia 8 tahun mempersembahkan tarian kontemporari ngacat bertemakan burung Sarawak kecil diilhamkan daripada burung merak dan burung kenyalang yang melambangkan Sarawak. Dalam pada itu, Dion turut memenangi pingat perak bagi kategori formal model dan casual model. Seorang lagi anak Sarawak yang menyertai pertandingan vokal, Taylor Lewis, 10 tahun, turut memenangi emas kategori terbuka bagi usia 8 hingga 10 tahun selain turut dinobatkan sebagai Johan bahagian junior. Timbalan Premier Dato' Amar Dr. Sim Kuhien menerusi hantaran di Facebook turut berkongsi kegembiraannya dan mengucapkan tahniah kepada Dion dan Taylor. WCOPA 2024 berlangsung dari 1 hingga 5 Julai lepas. Jabatan Imigresen menerusi Op Sapu dan Op Kutip yang dijalankan di sekitar Kuching pada Khamis lalu telah menahan 39 individu kerana telah melakukan pelbagai kesalahan di bawah Akta Imigresen 1959, Palang 63. Operasi oleh bahagian penguat kuasa Imigresen Kuching dijalankan ke atas rumah sewa dan rumah kongsi tapak pembinaan di 4 lokasi. Dari keseluruhan individu yang ditahan, 33 adalah lelaki dan 6 wanita. Kesemua yang ditahan didapati tidak mempunyai dokumen perjalanan yang sah, tinggal melebihi masa dan tidak mempunyai pas yang sah untuk tinggal di Malaysia. Di Miri, Jabatan Imigresen turut menahan 12 warga negara Indonesia menerusi operasi yang dijalankan di beberapa lokasi di Jalan Beluru Lapok Rabu lepas. Turut ditahan seorang majikan tempatan. Selain itu, operasi turut dijalankan di kawasan Piasau Miri. 24 daripada 26 individu yang diperiksa telah ditahan oleh unit penguat kuasa Imigresen Miri atas pelbagai kesalahan. Kes disiasat di bawah Seksyen 6-1-C dan Seksyen 15-1-C Akta Imigresen 1959-63. Baik, 6 remaja tempatan berumur dalam lingkungan 15 hingga 18 tahun ditahan polis kerana melakukan aksi yang membahayakan diri sendiri dan pengguna jalan raya menerusi Op Samseng di Kuching semalam. Ketua Polis Daerah Kuching SCP Ashman Bajah menerusi kenyataan media memaklumkan kes disiasat di bawah Seksyen 42-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Jika sabit kesalahan, boleh dihukum penjara tidak melebihi 5 tahun atau denda tidak kurang RM5,000 dan tidak melebihi RM15,000. Op Samseng yang dijalankan bahagian siasatan dan penguatkuasaan trafik Ibu Pejabat Polis Daerah Kuching sekitar pukul 12.30 tengah malam melibatkan 6 pegawai serta 36 anggota dan telah memeriksa 365 buah motosikal. Sebanyak 53 motosikal telah disita atas pelbagai kesalahan ubah suai. Polis turut mengeluarkan 384 saman atas pelbagai kesalahan antaranya ubah suai struktur dan eksos, tidak ada cermin sisi, nombor pendaftaran kenderaan tidak mengikut peraturan, tidak memiliki lesen memandu dan cukai jalan tamat tempoh. 3 lelaki tempatan mengalami kecederaan dalam insiden tembakan yang berlaku di belakang sebuah pasaraya Batu 19, Jalan Kuching Serian. Ketua Polis Daerah Padawan, Superintendent Muhammad Irwan Hafiz Marazi berkata, ketiga-tiga lelaki berkenaan yang berumur 24 hingga 25 tahun kini sedang menerima rawatan di Hospital Umum Sarawak dan dalam keadaan stabil. Beliau memberitahu usaha mengesan suspek sedang giat dijalankan. Kes disiasat di bawah Seksyen 307 Kanun Keseksaan dan Seksyen B Akta Senjata Api dalam kurungan penalti lebih berat. Menerusi kenyataan medianya, Superintendent Muhammad Irwan memberitahu pihak polis menerima laporan berhubung insiden berkenaan pada pukul 1.57 minit pagi tadi. Laporan dibuat oleh seorang lelaki tempatan berumur 26 tahun yang memaklumkan tiga rakannya telah terkena tembakan dalam kejadian tersebut. Baik saudara, perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka. Kita kembali bersama Sahih untuk perkembangan berita selanjutnya. Sahih,
Silakan. Baik, Bu Ma, terima kasih.